Red. Green. Yellow. Blue. Orange. Gray. Blue. Red. Red. Green. Yellow. Pink. Black. Brown. Purple. Yellow. Red. Green. Brown. Yellow. Purple. Blue. Brown. Yellow. Green. Red. Red. Green. Brown. Yellow. Purple. Blue. Brown. Yellow. Green. Red. Red. Green. Brown. Yellow. Purple.
Blue. Brown. Yellow. Green. Red. Gray. Green. Black. Purple. Green. Brown. Pink. Orange. Blue. Yellow. Blue. Purple.
gray. Pink. Red. Brown. Black. Yellow.